Assalamualaikum dan salam sejahtera Ini adalah video dokumentari berkenaan dengan hak-hak asasi manusia di Malaysia Video ini dihasilkan oleh kumpulan empat yang terdiri daripada Hasvani, Nur Saadah Fakihah Nithya Sri, Nur Aisyah Natasha dan Raja Nunisa Adrina Malaysia merupakan negara yang terkenal dengan rakyat yang berbilang kaum, etnik agama dan bangsa. Justeru, Malaysia mengiktiraf hak-hak asasi manusia dan telah mengambil langkah untuk melindungi hak-hak asasi di negara ini. Sebelum itu, mari kita lihat isi kandungan perlembagaan persekutuan berkenaan dengan hak-hak asasi manusia sebagaimana yang kita tahu, Tanah Melayu, Sabah, Sarawak telah terbentuk dan akhirnya telah menjadi sebuah negara yang dinamakan Malaysia. Perlembagaan Persekutuan merupakan tunjang utama hasil daripada pembentukan negara ini. Perlembagaan ini merupakan sumber utama hak asasi manusia yang dinamakan kebebasan asasi. Ia terkandung sebanyak 15 bahagian di mana bahagian 2 perkara 5 berkenaan dengan hak kepada kebebasan diri di mana tidak ada sesiapa yang boleh ditahan sewenang-wenangnya. Perkara 6 berkenaan dengan larangan perhambaan dan buruh paksa. Perkara 7 perlindungan daripada undang-undang jenayah. Perkara 8 hak samarata di sisi undang-undang. Perkara 9 kebebasan bergerak Perkara sepuluh, kebebasan bersuara, berhimpun dan berpersatuan. Perkara sebelas, kebebasan beragama. Walaupun Islam merupakan agama rasmi di Malaysia, namun agama-agama lain masih boleh dianuti dan diamalkan di Malaysia. Akhir sekali, perkara dua belas hingga tiga belas berkenaan hak pendidikan dan hak harta. Antara badan institusi yang terlibat, untuk melindungi hak asasi manusia di Malaysia adalah MyKasi, Proham, Pertubuhan Promosi Hak Asasi Manusia, Suaram, Suara Rakyat Malaysia, Suhakam, Hak Asasi Untuk Semua, Hakam, National Human Rights Society dan WAO, Women's Aid Organisation atau Pertubuhan Pertolongan Wanita. Suhakam, Suhakam ditubuhkan oleh Parlimen di bawah Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia 1999 yang bertujuan untuk mengenalkan pendidikan hak asasi manusia, menasihati perundangan dan dasar, serta menyiasat pelanggaran isu-isu hak asasi manusia. Seorang ahli politik yang dihormati telah dilantik menjadi Presiden pertama. Tan Sri Dato' Musa Hitam, telah dilantik pada tahun 2000 selepas suhakam secara rasmi ditubuhkan pada 1999. Beliau telah memegang jawatan selama 2 tahun. Beliau juga merupakan timbalan Perdana Menteri dan memainkan peranan asas dalam membentuk hala tuju suhakam termasuk imejnya sebagai badan bebas yang mempromosi dan melindungi hak asasi manusia di Malaysia. Apakah fungsi utama suhakam? Kenapa ia penting untuk kita? Semua orang dilahirkan bebas dan tak sama tanpa mengira kaum, agama, pendapat, asal-usul dan latar belakang. Sama ada ekonomi, sosial dan politik. Suhakam ditubuhkan untuk melindungi hak asasi manusia yang berperanan sebagai untuk memastikan setiap individu di Malaysia dilindungi daripada sebarang pelanggaran hak asasi sama ada oleh pihak kerajaan atau swasta. Yang kedua, mempromosikan kesedaran hak asasi manusia. Ia akan diadakan melalui anjuran kempen, seminar, bengkel dan program pendidikan di sekolah maupun universiti. Ketika Perang Dunia Kedua, banyak pencabulan hak asasi manusia telah berlaku. Orang awam dibunuh, bekalan makanan disekat, kanak-kanak tidak boleh sekolah. Mereka diseksa dan tempat tinggal telah musnah dibakar. Bagi memastikan percambulan tidak terus berlaku, pemimpin dunia telah melakukan pengisytiharan hak asasi manusia sejagat. Dokumen ini menyenaraikan hak-hak manusia dan negara perlu bertanggungjawab penuh bagi memastikan hak manusia sentiasa dilindungi dan dihormati. Seterusnya, MyCasey. MyCasey ditubuhkan pada tahun 2009 oleh Tan Sri Dr. Ngau Bun Kit bersama istrinya Puan Sri Jane. Yayasan MyCasey merupakan sebuah pertubuhan bukan berasaskan keuntungan atau dikenali sebagai NGO dengan misi membantu keluarga dan pelajar miskin. Proham, Persatuan Promosi Hak Asasi Manusia Proham juga merupakan pertubuhan bukan kerajaan yang memperjuangkan hak asasi manusia sebagaimana ciri-ciri yang dipersetujui antarabangsa. Malaysia merupakan anggota Majlis Hak Asasi Manusia yang telah mengubah deklarasi universal mengenai hak asasi manusia. Malaysia merupakan anggota Majlis Hak Asasi Manusia Persatuan Bangsa Bersatu. Sebuah pertubuhan yang ditubuhkan pada 1989 oleh kumpulan tahanan ISA dan kumpulan aktivis. Suaram atau Suara Rakyat Malaysia itulah nama yang diberikan oleh sekumpulan aktivis dan pejuang hak asasi manusia untuk memantau dan membela mangsa ketidakadilan. Matlamat utama Suaram adalah untuk mempertahankan dan mempromosikan hak asasi manusia sejagat di Malaysia, meningkatkan kesedaran rakyat tentang hak mereka dan menggalakkan kebertanggungjawaban kerajaan dan memastikan pihak berkuasa tidak menyalahgunakan kuasa. Persatuan Kebangsaan Hak Asasi Manusia Malaysia atau boleh dipanggil sebagai HAKAM. Ia ditubuhkan pada 14 Jun 1991 oleh bekas Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Orang ramai yang berumur sekurang-kurangnya 18 tahun dan warga negara Malaysia boleh menjadi ahli. Hakam diusahakan untuk memperjuangkan hak-hak individu dan kolektif dalam pelbagai aspek seperti sivil, politik, ekonomi, sosial dan budaya. Kepentingan utama hakam adalah untuk memberi perhatian kepada undang-undang, dasar dan amalan yang mungkin memberi kesan negatif terhadap kebebasan, keadilan dan hak rakyat. Women's Aid Organisation atau Pertubuhan Pertolongan Wanita ditubuhkan atau diasaskan oleh sekumpulan wanita yang prihatin terhadap masalah keganasan rumah tangga yang semakin meningkat di Malaysia. Tujuan utamanya adalah memberi pelindungan, sokongan dan bantuan kepada wanita serta kanak-kanak yang menjadi mangsa keganasan. Isu utama hak asasi manusia di Malaysia berdasarkan laporan Amnesty dan Human Rights Watch Antara isu-isu yang dibangkitkan adalah kebebasan bersuara dan berhimpun. Hak berhimpun juga ditekankan melalui undang-undang yang dilihat membataskan secara tidak wajar aktiviti protes aman. Yang kedua, kematian dalam tahanan dan penyalahgunaan kuasa terdapat kecaman terhadap kurangnya mekanisme bebas yang berkesan untuk menyiasat kes-kes ini kerana pada tahun 2022 hingga 2024 dilaporkan sekurang-kurangnya 24 kematian dalam tahanan polis manakala 20 kematian dalam pusat detensi imigresen. Human Rights Watch merupakan pertubuhan bukan kerajaan antarabangsa NGO yang berpusat di New York, Amerika Syarikat ditubuhkan pada tahun 1978. Tujuannya adalah untuk memantau, menyiasat dan melaporkan pelanggaran hak asasi manusia di seluruh dunia. Antara kes yang dilaporkan adalah aktivis pelarian Myanmar diculik, kerajaan baru harus melindungi ucapan bebas pelarian dan golongan LGBT dan terakhir pemansuhan hukuman mati mandatory. Kesimpulannya, kegusaran dalam pemikiran rakyat Malaysia bahawa kedudukan Melayu akan tergugat dan terancam adalah kurang tepat dan bersifat persepsi semata-mata. Kerana semua perkara yang memperkukuh kedudukan berkenaan telah lama termaktub di dalam perlembagaan persekutuan, maka kewujudannya tidak boleh diganggu gugat sewenang-wenangnya oleh mana-mana pihak. Oleh itu, setiap individu perlu memastikan bahawa dirinya mendapat hak-hak asasi manusia seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan.